Kami berdoa kepadamu, Ya Allah. Berikanlah keadilan buat Datuk Sri Najib. Bebaskanlah dia dengan segera dari penjara. Kembalikanlah dia kepada kami, keluarganya, kepada UMNO dan kepada rakyat jelata. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama channel Info Semasa, di mana channel ini akan menyiarkan berita-berita politik terkini. Oleh itu, jangan lupa tekan butang subscribe bagi mendapatkan info-info terkini daripada channel ini. Sila tekan butang like, komen dan share bagi menunjukkan sokongan anda semua. Terima kasih yang tidak terhingga. Petisyen pada UNWGAD boleh bantu semakan kedua Najib, kata Syafiq. Berita hari ini dipetik dari Malaysia Gazette. Keputusan petisyen Najib Razak pada kumpulan kerja Majlis Hak Asasi Manusia Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu berkaitan penahanan arbitrari UNWGAD sekiranya memihak kepada bekas Perdana Menteri itu boleh digunakan dalam semakan kedua Mahkamah Persekutuan terhadap sabitannya. Peguamnya Syafiq Abdullah semasa forum di Kuala Lumpur mendedahkan jawatankuasa itu dijangka menyelesaikan siasatannya menjelang akhir tahun ini. Menurutnya, walaupun ramai yang akan mempersoalkan keberkesanan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB, pengkritik harus melihat bagaimana penemuan yang menggalakkan oleh UNWGAD dalam membantu bekas Presiden Brazil, Luiz Inácio Lula da Silva. UNWGAD kata ini perbicaraan paling tidak adil terhadap Lula. Jadi mereka memberikan pendapat yang kuku yang digunakan oleh Lula untuk semakan kedua di Mahkamah Agung Persekutuan. Kita boleh mencontohi apa yang Lula lakukan, memfailkan semakan kedua di Mahkamah Persekutuan. Hakim yang terlibat dalam semakan pertama tidak boleh mendengar dalam semakan kedua.